Baik, kita mulakan surah Ad-Dukhan daripada ayat pertama ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Dukhan ni maknanya asap ya. Asap. Bismillah, dengan nama Allah Ar-Rahman, yang Maha Pemurah, Ar-Rahim, lagi Maha Penyayang. Hamim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Wal kitabi, kalau kitab tu baris bawah, itu wa tu wa qasam, makna wa sumpah. Jadi wa tu maknanya demi. Demi kitab. Kalau bunyi wal kitabu, itu dan kitab. Kalau bunyi bawah wal kitabi di awal ayat macam ni, itu wa tu wa qasam, makna wa sumpah. Demi kitab mubin yang terang. Inna, sesungguhnya kami, anzalnahu, telah kami turunkan akannya, fi lailatin, pada malam, al-mubarakah, al-mubarakah, yang diberkati. Inna, sesungguhnya kami, kunna, adalah kami, munzirin, yang memberi peringatan. Fiha, padanya, yufroku, ia dipisahkan, kullu amrin, akan tiap-tiap urusan, hakim, yang penuh hikmah. Saya masuk semula surah Dukhan yang menerangkan tentang asap. Ni akan datang, kita akan jumpa ayatnya. Ia berkaitan dengan Dukhan. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Dukhan ni surah yang ke-44 dan ada 59 ayat ya. Hamim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Kita letaklah makna itu lebih selamat. Wal kitabil mubin, ya demi kitab. Demi kitab, maksudnya kitab ni Al-Quran. Kenapa dikatakan Al-Quran? Tengok, ada al. Al tu kata ma'rifah. Ya, jadi Al-Kitab. Kalau kitab tak ada alif lam, tu berupa nakirah, makna umum. Tapi kalau ada alif lam, tu dah jelas. Kitab apa? Kata kita Al-Quran ini mubin, ya, yang terang. Demi kitab yang terang. Inna anzalnahu, sesungguhnya kami telah turunkan akannya, Al-Quran ini, fi lailatin mubarakatin, pada malam yang diberkati. Al-Quran ini turun pada malam yang diberkati, yaitu malam Qadar. Ya, malam Qadar. Malam ya, Qadar, itulah yang dikatakan lailatin mubarakah. Al-Quran ini turun daripada langit, ya, daripada Lauh Mahfuz ke langit dunia. Ya, turun sepenuhnya ke langit dunia, atau dikatakan sama'ud dunia, ke langit dunia. Kemudian turun kepada Nabi secara beransur-ansur. Jadi turunnya
daripada Lauh Mahfuz ke langit dunia itu ialah pada malam mubarakah. Itu malam yang diberkati. Itu malam Qadar ya. Inna kunna munzirin. Sesungguhnya kami yang memberi peringatan. Ya. Kami itu ya Allah. Ya. Allah yang memberi peringatan dengan Al-Quran. Ya. Baik. Pihak padanya ya, yufraku, ia dipisahkan, kullu amrin, akan tiap-tiap urusan, hakim yang bijaksana, yang amat bijaksana. Yufraku dengan kulu tu, kena ingat ya, yufraku dengan kulu tu. Kulu tu jadi naib fa'il. Sebab itu diterjemahkan akan. Ya, kerana yufraku tu majhul. Ya, ia dipisahkan akan ya urusan. Hakim yang amat bijaksana. Padanya tu balik kepada malam Qadar ya. Malam Qadar tu ya. Itu dikatakan pihak balik kepada hatu kepada Lailatul Qadri. Ya. Dipisahkan akan dipisahkan atau makna lain juga dengan makna yubsalu. Makna dijelaskan, boleh letak bracket ia dijelaskan. Ya, dalam bracket. Dalam tafsir dengan makna yubsalu, makna ia dipisahkan, ia dijelaskan. Akan tetap urusan. Urusan apa? Iaitu urusan berkaitan dengan rezeki, dengan ajal, ya, dan selain keduanya. Mana Allah jelaskan ya tentang rezeki, ajal dan selainnya. Ya. Mana sudah dijelaskan di situ. Baik, kita sambung lagi ayat seterusnya, yaitu ayat yang ke-5. Amran, urusan. Min indina, daripada sisi kami. Inna, sesungguhnya kami. Kunna, adalah kami. Mursilin, yang mengutus. Yang mengutus. Saya ulang. Amron min indina. Urusan, ya Allah jelaskan itu. Urusan yang dijelaskan itu daripada sisi kami, sisi Allah. Inna kunna mursilin. Sesungguhnya kami adalah kami yang mengutus. Iaitu mengutus Rasul Muhammad Nabi SAW dan juga Rasul-Rasul sebelumnya. Ya, dengan wahyu Allah. Baik ya, perkataan mursilin ini ya asalnya mursiluna. Itu ketika dia marfu, mursiluna. Jadi bila mursilina disebabkan oleh kana. Jadi kana iaitu kunna tu, kunna daripada kana. Ya, kanana. Jadi kunna. Kunna, na tu jadi isim kana. Mursilin jadi khobar kana. Sebab itu khobar kana ni dia mursilin. Kalau tak ada kunna ni, bunyi akan bunyi mursiluna. Lam waw nun, mursiluna. Sebab di sini jadi khobar kepada kana ya. Baik, sambung lagi. Rahmatan,
sebagai rahmat. Min, daripada, Rabbika, Tuhan engkau. Innahu, sesungguhnya dia, dialah tambah dialah, As-Sami, yang maha mendengar, Al-Alim, lagi maha mengetahui. Rahmatan min Rabbika, sebagai rahmat daripada Tuhan engkau. Innahu, sesungguhnya dia, Was-Sami'ul Alim, dialah maha mendengar, lagi maha mengetahui. Maknanya rahmat. Ya, Allah utuskan para rasul itu suatu rahmat untuk umat yang di bumi ini. Ya, Tuhan yang bersifat maha mendengar, lagi maha mengetahui. Sambung lagi. Rabbis samawati, Tuhan langit-langit, wal ardi, dan bumi, wama, dan apa yang, bainahuma, di antara keduanya. In kuntum, jika adalah kamu, mukinin, orang-orang yang yakin. Ayat 7 ya, surah Duhan. Siapa yang datang kemudian ya, nak maklumkan. Surah Duhan ayat 7. Rabbis samawati, Tuhan langit-langit dan bumi, wama bainahuma, dan apa yang di antara keduanya. In kuntum mukinin, jika adalah kamu orang-orang yang yakin. Allah mengakui bahawa langit dan bumi adalah miliknya. Jadi itulah Tuhan yang patut kamu yakini. Itu pun jika kamu mau yakin. Mukinin sama dengan tadi ya. Mursilin. Ya, mukinin ini jadi khobar kepada kana. Mana kananya? Kuntum. Baik ya. Kana tu daripada perkataan kuntum. Kuntum. Tadi kita jumpa atas kunna. Yang ini ya kuntum. Jadi tum tu jadi khobar kepada khobar pula. Isim kepada kana. Mukinin khobar kana. Asal kalau tak ada kuntum, bunyinya mukinuna. Ya, mukinuna tu marfu. Kalau ya marfu dia mukinuna. Kalau mansub mukinina. Itu bezanya jamak muzakkar salim. Bila jadi khobar kepada kana, dia akan mansub dengan ia. Ya. Baik, sambung lagi. La ilaha, tiada Tuhan, illa huwa, melainkan dia. Yuhyi, ia menghidupkan, wa yumits, dan ia mematikan. Rabbukum, Tuhan kamu, wa rabbu, dan Tuhan, abaikum, bapa-bapa kamu, al-awwalin, orang-orang yang terdahulu.
Semak semula. La ilaha illahu. Tidak ada Tuhan melainkan Dia, yaitu Allah. Yuhyi wa yumit. Ia menghidupkan dan Ia mematikan. Rabbukum wa rabbu abaikumul awalin. Tuhan kamu dan Tuhan bapa-bapa kamu yang terdahulu. Itulah Dia Allah, yang sifatnya memberi kehidupan dan juga Dia berkuasa untuk mematikan. Itu dikatakan ajal maut di tangan Allah. Maknanya, dalam genggaman Allah. Ajal maut itu dalam genggaman Allah Ta'ala. Kita tidak ketahui. Yang mengetahui hanya Dia. Kalau ikutkan, dalam keadaan sekarang ini, seolah-olah kematian itu sesuatu perlumbaan. Berlumba-lumba orang mati. Jadi, siapa yang memegang ruh tadi? Sudah tentulah yang memilikinya, yaitu Allah. Dan kita kena redha lah kalau ia terkena kepada keluarga kita, orang terdekat kita. Jadi semuanya itu adalah sebagai cubaan buat kita. Sebab itu semua adalah milik Allah. Datang daripada Allah, kembali juga kepadanya, yaitu kepada Allah. Tapi hanya keadaan sekarang lah, kalau kematian itu seolah-olah tak dapat nak dihargai. Terkadang keluarga pun tak dapat nak hadir. Keluarga tak dapat nak menyaksikan. Jadi banyaklah perkara terhalang. Jadi seolah-olah kematian dalam saat sekarang ini ataupun zaman COVID ni, seolah kematian itu kematian yang tak dapat nak kita hargai. Kadang-kadang orang yang terdekat pun kita tidak dapat untuk menziarahinya. Jadi keluarga pun tak dapat nak menciumnya. Jadi begitulah. Terpaksa kena redha dengan keadaan itu. Sebenarnya bagi kita tidak ada masalahnya. Tak ada masalah bagi apa? Si mati ini tidak ada masalahnya kalau dia memang sudah bersedia untuk itu. Sudah beramal soleh. Mana tidak ada masalahnya. Engkau nak hormati ke, tak hormati ke, nak tanam ke, tak tanam ke, itu bukan urusan kita. Kita dah mati. Maka yang kita bawa itu ialah amal jariah kita ataupun amal soleh kita. Itu yang kita bawa. Yang lain itu, yang hidup itu, hanya nak menguruskan sahaja. Adakah dia boleh membantu kita untuk menjawab segala persoalan yang untuk atau dapat membekali kita sesuatu di hadapan Allah Ta'ala? Tak dapat. Jadi tak kiralah keadaan macam mana pun, dihormati ke tak dihormati, kita sentiasalah bersedia atau beramal soleh. Apalagi dalam keadaan yang begini, kita leka cerita masalah COVID, tapi kita lalai daripada beramal soleh. Nampaknya silap kita lah. Yang paling baiknya ialah dalam keadaan macam ini, lebih banyak kita mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Sebabnya apa? Sebabnya hama ataupun kuman itu adalah makhluk Allah. Yang kita mendekati dia atau asyik menceritakan dia,
Ya, buat apa? Ya. Yang baiknya kita dampingkan diri kepada Allah Ta'ala. Ya, sebab ia juga walaupun halus, walaupun kecil, adalah makhluk daripada makhluk-makhluk Allah Ta'ala. Boleh ya kita kiaskan kepada satu kisah, iaitu kisah Nabi Nuh AS. Nabi Nuh AS ni, ya, kisah umatnya di Allah turunkan hujan sehingga ya bah. Ya. Bah itu merata. Bukan satu tempat macam nabi-nabi yang lain. Kita lihat dia punya azab hanya setempat. Contohnya kaum Nabi Lut. Hanya satu tempat, Sodom, tempat tu diterbalikkan Allah Ta'ala. Tapi tengok, bandingkan dengan Nabi Nuh. Nabi Nuh, dia punya banjir dia merata. Ya, seolah-olah dunia ni dah bah. Zaman Nabi Nuh habis umat masa itu. Ya, kecuali umat yang ada dalam kapal saja. Jadi artinya, kalau kita kiaskan sekarang ini satu banjir satu dunia. Ya, banjir wabak, bukan banjir air. Banjir wabak. Ya. Beribu-ribu atau mungkin berjuta orang akan mati satu dunia ni. Jadi hitung sana dan sini. Jadi wabak ni satu dunia. Ibarat kalau zaman Nabi Nuh dikatakan sebagai bah satu dunia. Macam itulah kiasan dia. Ya. Apa yang penting? Ya, kita cari jalan yang boleh mendekatkan diri kepada Allah. Kalau Allah ambil dalam masa saat yang begini, Allah ambil, kita pun dah rasa, ya, jiwa kita rasa tenang. Ya. Tapi kalau seandainya kita dalam kelalaian, diambil dalam saat keadaan yang macam tu, kita akan terasa suatu kerugian. Ya. Jadi, ya, jagalah ibadat kita, ya, dalam saat-saat yang macam ini. Dan tak cari cara untuk kita dekatkan diri kita kepada Allah Ta'ala. Ya. Bacalah ayat-ayat Allah, ayat-ayat suci Allah ini. Itu pun cara mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Inilah Allah yang bersifat yuhyi wa yumit. Dia berkuasa untuk menghidupkan dan berkuasa juga untuk mematikan. Ya. Lagi ayat yang ke-9, bahkan bahkan hum mereka fisyak dalam keraguan. Yal'abun, mereka bermain-main. Balhum fisyakin yal'abun, bahkan mereka dalam syak, dalam keraguan. Ya, mereka bermain-main. Ya, maknanya dalam keadaan, ya, yang, ya, kematian itu bila-bila masa boleh jadi, boleh tiba. Mereka masih lagi, ya, bermain-main dalam, ya, keraguan-keraguan. Keraguan apa? Seolah-olah mati selesai, tak ada apa-apa. Mati tidak ada hari kebangkitan, tidak ada persoalan. Macam itulah keraguan mereka. Ya. Seolah mati itu dah selesai, habis, tak ada apa-apa. Tapi lepas kematian dia tak tahu bahawa, ya, itu lebih penting dibandingkan dengan kehidupan. Baik, ayat yang ke-10, ya. Fartakib, maka tunggulah oleh engkau, yauma, pada hari, ta'ti, ia datang, as-sama, oleh langit, biduhon, dengan asap, mubin, yang terang.
Yaghsha, ia meliputi. An-nas, akan manusia. Haza, ini. Azabun alim, azab yang amat pedih. Semak semula. Fartakib, orang yang ragu-ragu ni, maka tunggulah oleh engkau. Yauma ta'tis sama, pada hari ia datang oleh langit, bidukhon, dengan asap mubin, yang terang atau yang nyata. Di sini, ya, kalau dimaksudkan dengan zahir ayat, ya, zahir ayat, dukhon ini, ya, asap, seperti asap-asap biasa, mana asap ini menyelubungi, ya, langit dan bumi. Jadi dunia ini dipenuhi dengan asap, ya. Kalau pada zahiriah ayat, ya, nah, maknanya bumi ini rata-rata dah dipenuhi dengan asap, kenderaan asap, industri asap, ya, dan apa sahaja kita keluar, maknanya, ya, bumi ini sudah dipenuhi, bumi dan langit ini sudah dipenuhi dengan segala asap. Ya, berbanding dengan dahulu, ya, langit itu membiru, ya, tetapi sekarang ni nak jumpa langit biru memang sukar, ya. Bukankah kita lihat, ya, satu, ya, asap yang berkepul di antara langit dan bumi, ya. Itu satu, ya, makna zahiriah. Kalau dalam, ya, maksud yang tersirat juga boleh dikatakan sebagai, ya, wabak yang melanda itu ialah satu asap juga, ya, yang manusia ini yaghshan nas, ia meliputi akan manusia. Maksudnya, ya, azab itu meliputi, tak kira apa engkau punya darjat, ya. Artinya azab itu meliputi semua manusia, tak kira darjat apa pun. Dan, ya, asap tak ada pun, tapi manusia semua kena tutup mulut dan hidung, ya, seolah-olah penuh dengan asap dunia ni. Masa-masa nak keluar diwajibkan, ya, kena tutup mulut dan hidung, ya, kena pakai penutup, ya. Jadi bukankah ini dikatakan haza azabun alim, ini satu azab yang amat pedih, ya. Ditafsirkan juga zaman yang dikatakan ramai orang kelaparan, ya. Jadi juga kita merasai, ya, zaman yang memang ramai orang kelaparan, zaman, ya, ini satu dunia, ya. Dan, ya, apa tidaknya kita memang tidak merasai, ya, adanya asap yang zahir asap, tapi hakikatnya kalau semua dah pakai penutup muka, pelitup muka, bayangkan, ya, tidakkah ini satu azab? Di situlah kita bernapas, di situlah kita sedut, ya, tak ke lemas kita dibuatnya, ya. Jadi, ya, sedangkan yang kita belajar dulu di sekolah-sekolah, apa yang kita keluarkan ialah carbon dioxide, yang kita sedut sekarang ialah oksigen. Jadi bila carbon dioxide yang kita keluarkan, yang kita sedut berpusing situ saja, ya, adakah ia satu yang menyihatkan? Ya, ia tidak akan sehat. Di situ kita keluarkan, di situ kita sedut, ya. Samalah dengan kaedah kenapa Nabi melarang kita meniup air dalam
gelas ataupun dalam minuman. Ya, sebab ya, meniup dalam minuman itu kita yang keluarkan ialah karbon dioksida, kotor. Yang air itu kita nak minum dalam keadaan bersih. Yang kita tiup itu kotor. Ya. Walaupun Nabi tak belajar sains, tapi itulah kaedah dia. Ya. Kalau dah ya siang malam kita nak tutup muka, lemas kita dibuatnya. Itu dah dikatakan azabun alim. Azab yang amat pedih. Pedih kita rasai. Ya. Tak pakai. Okey, tak pakai. Kena saman. Lagi pedih. Lagilah pedih. Ya. Kena saman. Ya, bukan sikit punya saman. Ya. Lagi pedih. Ya. Dah hati pedih, kena saman lagi, pedih lagi. Ya. Itu semuanya jadi azabun alim. Azab yang amat pedih. Artinya, ya, kemungkinan ayat ini juga ya boleh ditafsirkan sebagai keadaan sekarang. Ya, mungkin ya keadaan yang akan datang di mana tiap-tiap gunung itu akan meletus. Ya, sebab akhir zaman kan ya gunung-gunung ni kita nampak dia ya tetap, tapi hakikatnya dia akan berjalan. Jadi berjalan tu mana ya meletup, pecah sehingga mengeluarkan asap macam gunung berapi. Ya, gunung berapi. Siapa yang berdekatan gunung berapi? Sudah tentu mereka lagi azab dengan asap dan debu. Lagi azab. Jadi kiamat itu ya macam itulah keadaannya. Ya. Ini pun kita pun dah terasa satu azab. Apalagi kalau hakikatnya macam tu. Ya, semua gunung meletus. Ya, dan mengeluarkan debu dan asap. Ya. Apa hakikatnya kepada kita? Ya, lagilah kita lemas walaupun kita menggunakan penutup pun tak akan berdaya untuk hidup. Itu kiamat kubra. Kiamat besar akan berlaku macam tu. Ya. Baik ya, kita sambung lagi. Nanti ya satu kaedah lagi. Haza azabun alim. Kalau susunan macam ni, ini mubtada khabar ya. Haza mubtada, azabun alim, ada khabar. Jadi azabun itu marfu, alim pun marfu dengan dhammah. Dua-dua dhammah. Jadi kedudukan macam ni namanya mubtada khabar. Biasa kalau isim isyarat dia akan jadi mubtada. Depan isim isyarat tu bari dhammah. Ya. Contohnya haza Muhammadun. Namalah Muhammad. Haza Muhammadun. Jadi haza ni mubtada, Muhammad tu khabar. Macam tu, ya. Tapi kalau ada kana, contohnya kita ambil kuntum lah. Tadi yang kuntum tu, kita letak kuntum. Azaban aliman. Dia jadi khabarnya bari atas, mansub. Kuntum azaban aliman. Macam tu, ya. Baik, sambung lagi ya. Rabbana, ayat yang ke-12. Rabbana, wahai Tuhan kami. Kenapa kita baca wahai Tuhan kami, tak ada Tuhan kami? Kalau Robba ni bari atas, Robba bari atas, itu ada takdir huruf nida, ya Robba. Sebab itu terjemahkan ya Robba, wahai Tuhan kami. Ya. Kalau dia bunyinya depan doma, Robbu, Robbuna, itu tak boleh tambah wahai. Itu terus Tuhan kami. Contohnya macam kata Rabbunallah, Tuhan kami ialah Allah. Macam tu. Tapi kalau Rabbana, Robba, itu maknanya takdirnya ya Robba. Ya. Wahai Tuhan kami. Ya. Ikshif anna, lepaskanlah dari kami. Lepaskanlah dari kami. Al-azaba, akan azab. Inna, sesungguhnya kami, mukminun, orang-orang yang beriman.
Rabbana, ulang balik. Rabbana kshif 'annal 'adzaba inna muqinun. Wahai Tuhan kami, lepaskanlah dari kami akan azab. Sesungguhnya kami inna mu'minun, sesungguhnya kami orang-orang yang beriman. Orang-orang yang tak percayakan kepada Allah, bila berlaku sesuatu yang mereka tak boleh nak lari daripadanya, masa itu baru dia nak beriman. Dia minta Allah hilangkan azab itu. Kami akan beriman. Mereka akan boleh berjanji demikian. Ini siapa? Mereka yang tak percayakan Allah, tak percayakan Tuhan. Jadi contoh ada satu WhatsApp tu, dia kata kalau kita terasa sesak dada, ataupun masalah yang berkaitan dengan dada lah, kita suruh sujud lama sikit, kemudian kita berdehem, bukan berdehem, berbatuk, buat batuk, buat batuk 2-3 kali, ia akan menghilangkan dan melegakan sakit di dada itu. Tapi keadaannya sujud. Jadi praktik ini sebenarnya orang-orang Islam, tapi yang mengkaji pula bukan orang Islam, orang yang bukan Islam. Dia buat macam tu, buat sujud macam tu, dia rasa selesa dan hilang sakit yang ada di dadanya. Jadi artinya kita orang-orang Islam ni sudah mempraktikkan lama. Tinggal lagi kita sujudnya kurang panjang, mana terlampau cepat sangat. Sebab itu kalau boleh sujud tu lama, itu lagi baik. Dan kalau untuk kita nak menghilangkan sedemikian yang dikatakan tadi, kita sujud tu bukan sujud untuk solat, sujud biasa, sujud senaman lah kiranya lah, sujud riadah, bukan sujud sembah apa-apa, sujud riadah biasa, sujudkan lama, kemudian berbatuk. Bukan kita niat nak menyembah apa, kita niat sebagai satu riadah, senaman, itu tak apa. Tapi kalau kita nak amalkan hariannya, iaitu sujud, lama-lama sujud, apalagi akhir solat atau sujud yang akhir, kalau kita lama berdoa, sujudnya lama, itu lagi baik untuk kesehatan. Jadi orang Islam tu sebenarnya sudah memiliki. Orang kafir baru dia nak faham, oh rupanya ini orang, kenapa orang Islam sujud. Jadi kita dah amalkan. Baik, jadi biasanya orang-orang kafir ni, dia akan takut bila benda itu membawa kepada kematian atau menjelang kematian. Dia akan minta kepada Allah Ta'ala supaya dapat hindarkan, dia nak beriman. Tapi saat-saat yang dia minta itu, biasanya tidak kesampaian. Apa sebab? Kadang benda yang sudah sampai kepada tahap rongga, halkum, masa itu barulah dia nak percaya, tidak ada artinya. Baik, sekarang ni muqinun, orang-orang yang beriman, mukminun, orang yang beriman, dia boleh jadi mukminin kalau kita letakkan kuntum macam tadi. Kuntum mukminin, adalah kamu orang-orang yang beriman, mukminin, jadi khobar kepada kana. Tapi di sini kenapa mukminun?
dia jadi khobar kepada inna. Kana dengan inna ada beza. Kalau kana, mu'minun. Kalau inna, mu'minin. Ini inna. Jadi dia khobar kepada inna. Dia marfu' dengan wa mu'minuna. Inna mu'minuna. Tapi kalau kuntum, mu'minina. Ya. Baik lagi ya. Anna, ayat yang ke-13. Anna lahumuz zikra. Anna bagaimanakah? Az-zikra, peringatan. Waqad, dan laju sangat ya. Anna bagaimanakah? Lahum, bagi mereka. Az-zikra, peringatan. Waqad, dan sesungguhnya. Ja'a, telah datang ia. Ja'ahum sekali. Telah datang ia kepada mereka. Rasulun, oleh Rasul. Mubin, yang terang. Semak semula. Anna lahumuz zikra. Bagaimanakah bagi mereka peringatan? Maknanya, ya, bagaimana ya peringatan itu buat mereka? Waqad ja'ahum rasulun mubin, dan sungguh telah datang kepada mereka oleh rasul yang terang. Rasul dah datang kepada mereka. Islam, kalau sekarang ni lah rasul tak ada dah. Ya, Islam dah sampai, seruan Islam dah sampai kepada mereka. Ya, pada masa itu mereka baru nak bertaubat. Bila nak sampai ajal baru nak bertaubat. Ya, baru nak kembali kepada Allah sebagaimana Fir'aun dan lain-lainnya. Ya, bagaimana dengan peringatan yang sudah sampai kepada mereka? Mereka sendiri nak ambil peringatan itu. Itu persoalan kepada mereka yang ya, disudahi dengan su'ul khatimah. Maknanya sebaik-baik kesudahan. Masa itulah baru nak beriman. Masa itulah baru nak percaya. Masa itu baru teringat nak bersedekah, nak beramal soleh. Ya, apa guna peringatan tu lagi? Tak guna dah. Rasul dah datang dah bagai itu awal-awal. Itu maksudnya. Ya. Baik ya. Macam perkataan di sini. Qad ja'ahum rasulun mubin. Rasulun tu menjadi fa'il kepada ja'a. Mubin tu dia denaat, mengikut. Mengikut baris rasulun baris depan, mubin pun baris depan. Ikut. Itu mubin, namanya naat. Hum tu jadi maf'ul bih. Ya. Ja'a rasulun mubin hum. Macam tu. Telah datang oleh rasul yang terang kepada mereka. Ya. Baik ya, kita sedikit mengenai tentang saraf ya, tengok pada kamus. Kita tengok balik asal kepada ayat yang di atas ya. Cuba kita cari ya perkataan ya duhon dalam kamus. Ya, perkataan duhon dalam kamus. Kita cari huruf dia apa? Dal lagi. Boleh buka mic ya yang nak cakap. Dal, kha, dengan apa? Nun. Cari dal, kha, nun. Ada tak perkataan dukhon kita jumpa kat situ? Ya. Muka surat 95. 95 yang baru ya. Sebelah bawah sekali. Dahina yadakhonu dahonan. Asap. Kena asap. Ya, asap lah maknanya. Telah kena asap ia kena asap. Dahonan. Ya. Masdar dia. Ya, asap. Ya.
Kemudian seterusnya dahuna, dahonun, duhon. Jumpa duhon tu. Asap ataupun tembakau pun dinamakan duhon. Dahin, rokok. Kalau perempuan yang rokok, dahinoh, dahinah. Bawa dia dahinah. Jadi jumpa perkataan duhon ya. Jadi duhon tu maknanya ialah asap. Ya. Baik. Madi dia dahina bukan dahona ya. Dahina yadhonu. Kalau amarnya apa? Yadhonu. Buka mic. Yang nak cakap tu buka mic. Idahon. Idahon. Nahinya la tadhon. Kaedahnya senang ya. Fi'il amar ni. Kalau bunyinya ho dengan nun hon bunyi atas, awalnya bunyikan bawah idahon. Kalau dia bunyi bawah hin. Hin, idahin. Kalau hon, idahon. Kalau hin, idahin. Kalau depan hun, udahun. Dia macam tu. Kaedah dia senang. Kalau hon, idahon. Kalau hin, idahin. Kalau hun, udahun. Pegang kaedah tu. Ya. Tengok dia punya baris macam mana. Ya. Tengok sebelah kirinya. Perkataan darajah. Darajah. Sebelah kiri baris berapa tu? 2, 4, 6, 8, 9. Daripada bawah. Darajah yadruju durujan. Durujan. Ya. Jadi perkataan darajah yadruju, kalau amarnya apa? Yadruju. Udruj. Udruj. Kalau bunyi ke bawah rij, idrij. Kalau bunyi roj, idroj. Baik. Kalau yadruju, apa nahi dia? La tadruj. Ya. Isim fa'ilnya darijun. Isim maf'ulnya ya madrujun. Dalam artinya makna berjalan. Ya. Berjalan. Ya. Itu asal makna ya, berjalan, beransur-ansur. Cuba tengok baris ketiga daripada bawah. Selalu kita sebut istidraj. Baris bawah daripada bawah. Tiga. Memperdayakan. Mana istidraj itu? Ya. Dari dimaksudkan ialah ia ditarik secara beransur-ansur. Ditarik secara beransur-ansur. Mana cara berjalan tu beransur-ansur. Itu maknanya istidraj. Sesuatu yang memperdayakan. Kalau orang mengejar dunia, maka istidrajnya dibagilah dunia sepuas-puasnya sehingga dia akan lupa kepada yang maha pemberi, iaitu Allah. Dia tidak bersyukur kepada Allah. Terus tamak. Ya, akhirnya ajal sampai dengan tidak ada bekalan untuk akhiratnya. Itulah istidraj yang memperdayakan dia. Ya. Tapi kepada manusia ni semuanya memang ada istidraj. Iaitu contohnya ya kita dikurangkan ya segala yang ada. Kekuatan kita, pandangan kita, pendengaran kita, makan minum kita terkadang pun sudah mula kita kurangkan.
Itu semuanya adalah istidraj. Allah tarik secara beransur-ansur. Ya. Jadi nak cari istidraj daripada perkataan darajah. Okey, satu lagi perkataan dalam ayat 4. Perkataan yufraku. Apa nak cari perkataan dia? 3 hurufnya. Farokof. Cari perkataan farokof. Muka surat apa? Farokof ni. Yang baru apa? Siapa pegawai yang baru? Buku baru siapa jumpa dah? Perkataan farokof. Muka surat apa? Dua lapan empat, okey. Yang lain ikut ya, 284. Perkataan farokof, ya. Jadi perkataan farokof ni kita tak, adakah benar kalau kita sebut farokof? Ya. 284 yang atas, baris yang ketiga, cuba perhatikan. Farokoh yafriku farkon. Menceraikan antara keduanya. Kemudian bawah farokoh nampak tak? Furkon, furkonan. Ya, furkonan. Kita ambil yang atas baris 3, yang bawah ni farikon ni kita tak ambil sebab dia makna lain, terkejut, terperanjat ya. Kita ambil yang mencerai-beraikan ataupun memisahkan. Macam contoh dalam Quran salah satu namanya furqonan, furqon ya. Mana pembeza yang hak dan yang batil. Jadi kita jumpa yufraku atau majhul dalam Quran tadi. Jadi asalnya faraqah yafriku. Apa fi'il amar yafriku? Ifrik. Nahinya la tafrik. Fi'il amar, isim fa'ilnya farikun. Farikun. Isim maf'ulnya mafrukun. Mafrukun. Ya. Okey. Ya, untuk akan datang ya. Akan datang surah surah apa ni? Surah Duhan ini sampai ayat 30 dulu ya. Sampai ayat 30. Minal azabil muhin.